Hello, assalamualaikum semua. Hari ini kita ada satu laptop Asus A542U. Oke, bos ni cakap laptop dia ni tidak pernah servis, dia punya performance pun slow. Dan kita akan buat kerja-kerja pembersihan. Dan kita akan buka dia punya hardware satu-satu untuk memudahkan kita punya kerja ni. Oke, macam ni. Ini dia punya kipas. Kalau kamu boleh tengok banyak habuk melekat di kipas tu. So ini kita akan bersihkan. Dia punya thermal paste pun kering. So kita akan gantikan dengan thermal paste yang baru. Kita bersihkan permukaan tu dan kita letakkan thermal paste baru. Buat pengetahuan semua, servis PC sekurang-kurangnya 6 bulan sekali atau setahun sekali. Dan laptop ni sangat slow, so kita upgrade ke SSD. Oke, selesai semua pemasangan. Oke, kita double check sebelum pasang. Alright, dan kita boleh format Windows 11 Pro. Ini Windows 11 Pro, dan selepas format kita buat driver installation. Alright. Dan lepas tu kita buat Windows update. Okay, Windows update ni penting supaya operating system tu tidak korup atau rosak dan semuanya berjalan dengan lancar. Lepas selesai buat Windows update, kita double check software-software yang kita install, double check keyboard, audio, internet dan sebagainya. Kami menyediakan servis membaiki komputer. Kedai kami beralamat di Kompleks Karamunsing, nombor 99, ground floor, sebaris dengan KFC. Jemput datang semua. Assalamualaikum dan selamat hari raya. Thank you.